بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل نغدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا ثبت أقدامنا تمم تقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أستغفر الله العظيم وأتوب إليه Jadi kita sampai muka surat 205. Sambungan kepada faedah. Jadi, kita dah sampai tiga baris daripada bawah. Muka surat 205. Muka surat 205. Ha. Tiga baris daripada bawah tu. Wasalisu. Jadi, sebagai pengulangan datang sekumpulan pembaca Quran kepada Syekh Ibrahim bin Adham memohon nasihat. Dari pertama sekali, Syekh mengingatkan tentang perjanjian dengan Allah Ta'ala di alam roh. Mengingatkan kepada mereka yang meminta nasihat tersebut. Jadi Syekh tanya kepada mereka, adakah kita dah menyempurnakan janji tersebut ataupun belum? Lepas tu kedua dia mengingatkan tentang penulisan malaikat semasa kita di dalam perut ibu sebelum dilahirkan. Jadi sekarang ni masuk yang ketiga. Keadaan ketiga yang perlu kita fikirkan. Wasalisu. Perkara yang ketiga, hina tak kala. Kesat 205. Ah. Ha. Muka surat 205. Baris yang ketiga kan daripada bawah tu. Wasarisu perkara ketiga. Hina tak kala. Yang zilu turun. Malaku malaikat. Al-mauti kematian. fa idha arada maka apabila arada ingin malaikat tersebut ayqab ridu mencabut ar-ruh ruh qala berkata ya rabbi wa hay tahanku aqbidu aku nak mencabut nyawanya alal islami atas agama islam am ataupun alal kufri atas kekufuran falam adri fa maka lam tidak adri daku mengetahui kaifa bagaimanakah Ya khruju Keluar Jawabi jawapanku Warrabi'u perkara keempat Tafakkar tu daku berfikir Fi pada Qawlihi firman Allah Subhanahu penyucianku kepadanya wa ta'ala dan maha tinggi dia wa mta'azu asingkanlah diri kamu al-yawma pada hari ini ayuhah wahai Al-Mujrimun. Orang-orang yang berbuat salah. Fala adri maka tidak daku ketahui. Ma'a berserta. Ayi manakah? Al-Fariqaini ku, dua kumpulan tersebut. Aku nu daku akan berada. dari dalam faedah yang dinyatakan oleh penulis Imam Al-Munawi radhiyallahu anhu di dalam kitabnya Al-Kawakib Ad-Durriya maksud dalam faedah ni dinyatakan tentang empat keadaan yang akan dilalui oleh setiap dari kalangan kita. Jadi dalam keadaan yang, ataupun dalam tempat yang ketiga ni, Maksudnya Imam Ibrahim bin Adham dia kata yanzilu turun. Malakul mauti malaikat maut. Jadi kita bincang sedikitlah tentang malakul maut ni untuk pengetahuan kita tentang apa yang nak dinyatakan oleh penulis radhiyallahu anhu. Jadi malakul maut namanya ialah Israel sebagaimana dinyatakan dalam beberapa riwayat. Dan Israel bermaksud Abdullah. Jadi dia maknanya hamba Allah juga. Jadi dari segi darjat, maksudnya kita maklum darjat contohnya sahabat yang empat. Yang paling afdal ialah Sayyidina Abu Bakrin. Kemudian Sayyidina Omar. Kemudian Sayyidina Ali, eh, Sayyidina Osman. Kemudian Sayyidina Ali mengikut tertib mereka menjadi khalifah. Wa khairuhum man wulliya al-khilafah. Wa amruhum fil fadli kal Jadi dari segi tertib malaikat Israel ni dia ialah malaikat yang tertibnya di nombor empat. Dan nombor empat tadi sebagai sebagaimana diriwayatkan ialah kerana uh, tertib mereka sujud kepada Nabi Adam. Maksudnya apabila Allah Taala mengarahkan makhluk sujud kepada Nabi Adam, maka yang pertama sekali sujud ialah Jibril alaihi salatu Kemudian Mika'il, kemudian Israfil, kemudian Israel, kemudian barulah semua malaikat lain sujud kepada Adam alaihi salatu Dari dari segi tertib keagungan malaikat Israel berada di tempat yang keempat iaitu Malaikat Maut ni, dia berada di tempat yang keempat. Dan sifat ataupun rupa Israel alaihissalatu wassalam pertama ni yang diriwayatkan ialah dia mempunyai empat wajah. Maksudnya empat muka. Muka pertama daripada api untuk mencabut roh-roh orang kafir. Muka kedua daripada kegelapan untuk mencabut roh-roh orang munafik. Muka ketiga daripada rahmat untuk mencabut roh orang beriman. Dan satu wajah daripada nur untuk mencabut roh nabi-nabi orang siddiq dan rasul-rasul. Dan ada satu riwayat lain menyatakan bahawa malaikat maut ni mempunyai dua mata di hadapan dan satu mata di belakang. Dan satu langkahnya malaikat maut ni jarak ni ialah antara timur dan barat. Betapa besar je lah malaikat maut tersebut. Dan dalam satu riwayat satu ketika Nabi Ibrahim AS bertemu dengan malaikat maut. Jadi Nabi Ibrahim bertanya kepada dia, bagaimanakah rupa kamu ketika mencabut nyawa orang kafir? Maka malaikat maut berkata, wahai Ibrahim, kamu tak mampu nak tengok. Kalau kamu tengok, mungkin kamu akan pensan. Tapi Nabi Ibrahim kata, tak apa, aku nak tengok juga. Jadi secara tiba-tiba, dia kata, ah, kamu berpaling dulu ke tempat lain. Jadi apabila Nabi Ibrahim berpaling ke tempat lain, kemudian memandang semula kepada malaikat maut, tiba-tiba dia melihat satu orang manusia yang berwarna hitam, yang kepalanya sampai ke langit keluar daripada mulutnya nyalaan api. Tiada satu bulu pun daripada jasadnya melainkan seperti rupa api yang menyala-nyala. Maka apabila Nabi Ibrahim melihat keadaan tersebut maka pengsanlah. Kemudian malaikat maut bertukar semula kepada rupanya yang awal. Kemudian Nabi Ibrahim bertanya, Wahai Malaikat Maut, bagaimanakah rupa kamu sekiranya kamu mencabut nyawa orang yang beriman? Maka bertukarlah. Maka Nabi Ibrahim berpaling. Kemudian apabila dia memandang semula, dia melihat seorang pemuda yang amat cantik wajahnya. Pada pakaian yang berwarna putih. Jadi Nabi Ibrahim berkata, Wahai Malaikat Maut, sekiranya orang beriman tidak melihat ketika kematiannya, apa-apa yang mengembirakan Melainkan surahmu semata-matanya setidak memadai dah. Masih kita maklum ada gangguan, ada pelbagai ujian, tapi sekiranya kita beriman, dengan semata-mata melihat rupa malaikat maut tu pun dah menggembirakan kita. Jadi dalam satu riwayat lain menyatakan bahawa malaikat maut tadi apabila dia duduk, dunia berada di antara dua lututnya. Maksud malaikat maut ni amat besar. Loh mahfuz, iaitu ajal anak Adam ni berada di hadapannya juga. Dan di hadapannya ada malaikat-malaikat yang berdiri. Dan malaikat Maut tadi memandang kepada Loh Mahfuz tersebut tidak berkelip. Apabila sampai ajal seseorang, maka malaikat Maut berkata, cabutlah nyawa orang tersebut. Dan dalam satu riwayat yang lain mengatakan bahawa malaikat Maut mempunyai empat sayap. Sayap pertama berada di sebelah timur. Sayap kedua berada di sebelah barat. Sayap yang ketiga berada di hujung sebelah atas. Dan sayap yang kedua berada di hujung sebelah bawah. Jadi malaikat maut ni dia ialah ketua. Kepada malaikat-malaikat yang. yang uh, malaikat rahmat dan malaikat azab. Maksudnya apabila. Malaikat maut mencabut nyawa, roh orang yang beriman, maka dia akan menyerahkan roh tersebut kepada malaikat rahmat. Dan apabila dia mencabut roh orang kafir, dia akan memberikannya kepada malaikat azab. Ibnu Abbas menyatakan bahawa malaikat mautlah yang mencabut nyawa seluruh makhluk-makhluk. Apabila dia dah mencabut nyawa tersebut, maka diberi kepada sama ada malaikat rahmat ataupun malaikat azab. Jadi, persoalan seterusnya, apakah roh uh, yang dicabut oleh malaikat maut? Jadi, setengah pendapat mengatakan bahawa uh, malaikat maut mencabut nyawa semua makhluk sehinggalah nyawa nyamuk dan segala binatang pun dicabut oleh malaikat maut. Tapi, setengah riwayat mengatakan malaikat maut hanya mencabut nyawa jin, manusia dan makhluk yang bernyawa seperti malaikat. Adapun makhluk yang lain tu tidak di bawah bidang kuasa malaikat maut. Tapi riwayat yang paling kuatnya menyatakan bahawa malaikat maut juga mencabut nyawa makhluk-makhluk yang lain. Satu ketika diriwayatkan bahawa daripada Sulaiman Al-Kilabi dia menghadiri majlis Malik ibn Anas, maksudnya Imam Malik, pengasas mazhab Maliki. Jadi dia tanya, wahai Imam Malik, adakah malaikat maut mencabut nyau binatang seperti nyamuk? Atau binatang-binatang yang menggigit, yang menghisap darah manusia ni? Maka Imam Malik radhiyallahu anhu pun tundukkan kepala ni diam. Lepas tu dia tanya, adakah binatang tersebut mempunyai roh? Maka mereka berkata, naam, betul. Maksudnya binatang tadi ada roh, Maka de, Maki Imam Malik berkata ketahuilah bahawanya malaikat maut akan mencabut roh-roh binatang tersebut. Jadi secara umumnya malaikat mautlah yang mencabut nyawa semua binatang dan termasuklah manusia. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma menyatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala melantik malaikat maut untuk mencabut nyawa roh-roh anak Adam. Dan terdapat satu malaikat yang khusus untuk mencabut nyawa jin. Dan satu malaikat yang khusus mencabut nyawa syaitan. Dan ada malaikat yang khusus mencabut nyawa burung, binatang buas, ikan-ikan di laut, semut dan seumpamanya. Maka satu riak mengatakan ada empat malaikat yang mencabut nyawa. Yang khusus mencabut nyawa manusia, ialah malaikat maut yang bernama Israel. Jadi ulama membincangkan tentang hikmat diciptakan Israel alaihi salatu Jadi Imam Al-Qushairi radhiyallahu anhu berkata Asalnya yang mencabut nyawa ialah Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalam Quran dinyatakan Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah lah yang mencabut nyawa ketika seseorang tadi mati. Tapi disebabkan manusia tadi lalai, tidak memandang kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala menzahirkan malaikat maut dan berkata kepada manusia bahawa yang mencabut Nyawa kamu ialah malaikat maut. Kerana manusia telah terbiasa memandang kepada makhluk. Dia lupa memandang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala pun menciptalah satu makhluk untuk mencabut nyawa mereka. Dari daripada Jabir Ibn Zaid, di peringkat awal, malaikat maut ni dia mencabut nyawa tanpa sebab. Maksudnya orang ni sampai ajar je malaikat maut datang cabut nyawa. Orang seterusnya sampai ajar malaikat maut datang cabut nyawa. Dan apabila keadaan tu sedemikian, annas yasubbunahu wa yal'anunahu. Dan manusia pada memaki hamun dan melaknat malaikat yang cabut nyawa ni. Jadi asalnya Allah telah cipta Izrail tadi sebab manusia sukakan kepada sebab suka ke manusia ni suka kepada sesuatu makhluk yang dia faham. Kerana kuatnya terhijab kepada makhluk, maka Allah telah ciptakanlah Israel. Tapi bila dah ada Israel, manusia makin hamun dia pula. Dia kata kenapa malaikat ni mematikan orang ni? Jadi apabila malaikat Israel mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, manusia memaki hamun daku. Fawada Allah Azza wa Jalla amrad wal auja. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mencipta sakit dan penyakit. Demam, batuk, sakit jantung, sakit apa segala ni. Faqalu maka manusia pada ketika itu berkata, Mata fulanun bikaza wa kaza. Oh, dia ni mati sebab sakit jantung. Dia ni mati sebab darah tinggi. Dia ni mati sebab kencing manis. Jadi, malaikat maut sudah tidak lagi dicela. Maksudnya, itulah keadaan manusia yang terhijab dari dia. Maksudnya, betapa kita terhijab daripada Allah SWT. Maksudnya, dengan sebab-sebabnya zahir ni, maka manusia terhijab tidak memandang kepada perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Dan dia dikatakan apabila Allah Taala mencipta penyakit, mencipta kesakitan pada badan manusia, wanusia malakul maut, maka dilupakan mereka maut. Pada dia juga yang cabut nyawa. Bukan sakit tu yang mematikan orang. Bukan penyakit yang mematikan orang. Dan dalam satu riwayat yang lain, Asal ni malaikat maut ni apa? Bila dia nak mencabut nyawa, dia akan datang menzahirkan dirinya. Seperti rupa seorang lelaki. Maka malaikat maut pun berkata, kata kepada orang yang dia nak cabut nyawa tu, tunaikanlah hajat kamu. Aku nak cabut nyawa kamu ni. Jadi selepas tu manusia pun mengadu. Mengadu kepada, maksudnya manusia tadi macam tadilah. Dia kata tak suka, kenapa dia jadi cabut nyawa. Kenapa dia tiba-tiba datang mencabut nyawa. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mencipta penyakit. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kematian tadi tersembunyi. Maksudnya apabila mereka mau datang sekarang ini dah orang tak tahu nak nampak lah. Tak diberitahu. Jadi malaikat mau tadi apa bila dia datang? Satu ketika dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian malaikat Maut berkata, "Ketahuilah wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila aku mencabut nyawa, maksudnya apabila seseorang tadi mati, ini, ini malaikat Maut, dia bercakap. Maksudnya apabila malaikat Maut datang mencabut nyawa, malaikat Maut tu bercakap. Dari apa yang dia cakap ni kita baca dah. Apabila dah mencabut nyawa, maka adalah orang menangis. Kan orang bersedih kerana kematian. Jadi malaikat Maut pun kata, "Kenapa orang ini menjerit?" Kenapa orang ni menangis? Malaikat mau kata, Wallahi ma zalamnahu. Demi Allah aku tak zalim pun orang mati ni. Wala sabakna ajalahu. Dan aku tak pernah pun mengambil nyawanya sesegera ataupun awal daripada ajalnya. Dia kata ajal orang ni memang pukul 10. Satu minit. Sekarang memang ajalnya. Wala sta'jalna qadrahu. Dan aku tak ada mensegerakan kadar. Memang waktu ni lah dia mati dan aku cuma datang buat kerja je. Dan kenapa orang nak menjerit? Kenapa orang nak marah? Dan dia kata, "Wa ma lana fi min zambin." Aku mata aku cabut jauh je ni. Aku tak ada dosa pun. Bukannya aku bersalah cabut jauh je ni. Jadi malaikat mau kata, Sekiranya fa'in tardau, sekiranya kamu reda dengan apa yang Allah Ta'ala lakukan, cabut nyawa tadi, tu jaru kamu akan diberikan pahala. Itu malaikat maut nasihat. Masa dia cabut nyawa tadi. Wa in tasqatu ta'famu sekiranya kamu marah ataupun tak redha dengan orang cabut nyawa seseorang ni kamu akan berdosa dan mereka mau kata sesungguhnya aku akan datang balik semula kepada kamu dia kata kepada orang yang menjerit menangis adalah maksudnya orang menjerit menangis tu malaikat mau kata kamu jangan uh, leka kerana aku datang sekarang ni cabut seorang daripada ahli keluarga kamu dan aku akan datang balik semula fal hazar hazar maka berhati-hatilah berhati-hatilah dan dia sambung lagi, dia kata bahawa sesungguhnya tiada satu rumah pun di darat, di padang pasir, rumah daripada tanah, rumah daripada apa sekalipun di bukit, di bukau. Mereka aku memandang kepada setiap ahli keluarga tersebut pada setiap 24 jam sehingga aku mengenali siapa yang kanak-kanak, siapa yang orang besar. Aku memandang kepada mereka setiap hari lima kali, setiap kali waktu semayang. Mereka mau cek orang ni siapa, orang ni siapa. Ha, nah, ini mati ni bila, mati ni bila. Lepas tu besok dia cek lagi orang ni siapa namanya apa matinya bila maksud malaikat mana dia amat tekun dalam kerjanya tiap-tiap hari dia akan semak balik dia punya jadualnya orang ni bila nak mati tapi besok cek lagi orang ni bila nak mati walaupun sedemikian tetap malaikat maut tadi berkata sekiranya aku nak mencabut ruh kalau aku nak cabut roh nyamuk sekalipun ma qadartu ala zalika aku tak mampu sehingga Allah huwa ya'zanu biqabdiha yang mengizinkan kepada Daku untuk mencabutnya. Jadi kita tak boleh marah kepada malaikat maut. Kan malaikat maut tadi ialah makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang bertugas untuk mencabut nyawa manusia. Dari secara umum ni disebabkan namanya malakul maut. Jadi kita pun ingat kerja ni ialah mencabut nyawa saja. Tapi dalam riwayat yang lain ada beberapa tugasan lain yang pernah dibuat oleh Malaikul Maut alaihi salatu antara yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Allah Subhanahu wa taala menghantar Malaikul Maut mengambil tanah-tanah di bumi tanah-tanah yang apa dia masin tanah yang tawa dan semua jenis tanah yang berada di bumi ni maka dicipta daripada tanah tersebut Nabi Adam alaihi salatu jadi permukaan bumi ini dipanggil adim. Adim. Permukaan bumi ini dipanggil adimul ard. Jadi dikata dalam hadis ni, maka daripada adimul ard, permukaan bumi ini dicipta Nabi Adam. Wa mi sama sumia Adam. Maka dengan sebab itu dinamakan Adam alaihi salatu Kerana dia diciptakan daripada permukaan bumi. Itu tugasan dia yang pernah dilakukan lah. Maksudnya menghimpun tanah-tanah anak Adam. Dan dalam satu riwayat lain daripada Imam As-Suddi radhiyallahu anhu mengatakan bahawa ini satu lagi tugasan Malaikat Maut ni. Apabila Allah Ta'ala melantik Nabi Ibrahim sebagai khalil. Maksudnya Allah Ta'ala mempunyai banyak kurnian kepada kita ni lah. Maksudnya macam raja. Apabila ulang tahun raja, nanti dia akan bagi kurnian datuk, datuk seri, tan seri kepada orang-orang yang berjasa di dalam negeri negara tersebut. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala apabila ingin melantik Nabi Ibrahim AS sebagai Al-Khalil, kekasihnya, maka malaikat maut tadi dia minta. Dia kata, wahai Allah Ta'ala, izinkan kepada daku untuk daku menyampaikan berita gembira tersebut kepada Nabi Adam AS. Wassalam. ini salah satu tugas Malaikat maut membawa berita gembira kepada kekasih-kekasih Allah SWT. Jadi Allah Taala pun mengizinkan kepada Nabi Adam. Jadi dia pun datanglah. Dia pergi ke rumah dan dalam rumah itu, tak ada orang. Maka Nabi maka malaikat tadi pun masuk. Jadi dalam riwayatnya mengatakan bahawa Ibrahim ni dia antara manusia Nabi Ibrahim manusia yang amat cemburu. Apabila dia keluar dia akan kunci pintu dia. Tetapi tiba-tiba apabila dia masuk rumah, ternyata dia, dia ada orang dalam rumah. Semua so, malaikat mau dah masuk. Jadi dia pun nak serang orang tersebut. Jadi Nabi Ibrahim kata, siapa yang izinkan kamu masuk ke dalam rumah ni? Maka dia kata, yang izinkan aku ialah tuan kepada rumah ini. Maka pada ketika itu Nabi Ibrahim pun mengetahui lah bahawa yang datang ni bukan manusia. Dia datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan dia tadi ialah malaikat. Maka Nabi Ibrahim kata, sadaqta, benarlah kamu. Jadi Nabi Ibrahim pun mengetahui lah dia tadi malakul maut. Kan? Lepas tu dia tanya pula, siapa kamu ni? Maka malaikat tadi kata, aku ialah malaikat maut. Jik tuka ubashiruka bi anna Allah haqadit khalilan. Aku datang untuk memberitakan, membawa berita gembira kepada kamu. Bahawa Allah SWT telah melantik kamu sebagai khalil. Maka Nabi Ibrahim pun fahamidallah memuji Allah SWT. Dari itu salah satu tugas lagi, Izrael datang kepada malaik kepada rasul-rasul dan hari ini pun datang juga kepada wali-wali Allah Subhanahu wa taala kerana mereka ialah pewaris kepada nabi-nabi dan rasul. Itu salah satu tugasan yang lain. Dalam riwayat lain juga menyatakan bahawa daripada Bara Ibn Azib radhiyallahu anhu satu hari kami keluar bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada jenazah seorang daripada Ansar Apabila kami sampai kepada kubur dan apabila dia tadi nak dimasukkan ke dalam liang lahat, maka Rasulullah SAW pun duduk. Dan kami pun duduk di keliling Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seolah-olah di atas kepala kami burung. Maksudnya adab sahabat radiyallahu anhum. Apabila duduk bersama Nabi, mereka tidak bergerak. Seperti di atas kepalanya ada burung. Maksudnya supaya fokus hati kepada Rasulullah SAW untuk mendapatkan nur daripada baginda. Dan Nabi pun dekat tangannya dia macam geranting dia tekan apa dia dia tulis-tulis dekat tanah tadi. Kemudian Nabi mengangkat kepala ini dan berkata minta lindunglah dengan Allah daripada azab kubur. Minta lindunglah dengan Allah daripada azab kubur. Nabi baca tu dua kali atau pun tiga kali. Nabi kata sesungguhnya manusia yang beriman sekiranya dia dah terputus daripada dunia dan menghadap kepada akhirat saya akan turun malaikat-malaikat daripada langit yang mukanya amat putih. Mukanya seperti matahari. Bersama-sama mereka kafan daripada kafan daripada syurga. Dan wangian daripada wangian syurga duduk di hadapannya. Kemudian datang malaikat maut. Ha, ini salah satu tugas. Pertama, malaikat maut ini dia mencabut nyawa. Kedua, dia datang semasa nak dikebumikan seseorang. Untuk membawa berita gembira. Kemudian datang malaikat maut hatta yajlisa inda ra'sihi fa yaqul guna malaikat maut tadi duduk di sisi kepala orang yang mati tadi fa berkatalah malaikat maut ayyatuhan nafsut tayyibah wahai jiwa yang amat baik maksud lafaz tayyibah dia merujuk kepada roh roh yang banyak menyebut al kalimatut tayyibah iaitu lafaz la ilaha illallah la ilaha illallah Maka sifat at-tayyibah tu akan berpindah kepada roh tadi. Maka roh tadi dia panggil an nafsut Tayyibah. Jadi untuk kita dikurniakan dengan nafsut Tayyibah ni, banyak kalah mengucapkan kalimat Tayyibah. Itu lafaz La ilaha illallah. Usahlah banyakkan menyebutnya. Jadi malaikat Ma'ud pun datang, dia kata, Ukhruji, wahai roh yang baik ini, keluarlah ila maghfiratin minallah kepada pengampunan daripada Allah waridwan. Jadi itu satu lagi tugas. Malaikat Maut membawa berita gembira pertama kepada Nabi-Nabi dan Rasul semasa mereka hidup. Dan keduanya membawa juga berita gembira kepada orang yang mati dalam keadaan beriman. Jadi daripada zaman dahulu, dia menjadi satu persoalan bagaimanakah malaikat maut tadi nak mencabut nyawa sekiranya ramai orang yang mati serentak. Ataupun mati tadi di jarak yang jauh. Satu di timur, satu di barat. Dari daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dia ditanya masa orang bertanya kepada Ibnu Abbas tentang dua nyawa dua orang manusia yang kebetulan mati kedua-duanya serentak satu berada di timur satu berada di barat Bagaimanakah malaikat maut mampu mencabut kedua-duanya? Jadi Ibn Abbas berkata ketahuilah bahawa malaikat maut jika dibandingkan dengan timur dan barat, kegelapan, udara dan laut, langit dan bumi, melainkan seperti seseorang yang dihadapannya ada satu makanan yang dia mengambilnya daripada mana-mana dia kehendaki. Maksud dunia kita yang seluas-luas ni di hadapan malaikat maut seperti satu pinggan atau satu dulang yang berada di depannya, timur dan barat tu kecil saja pada dia. Jadi untuk dia mencabut nyawa tu tak ada susah. Daripada Imam Mujahid radhiyallahu anhu berkata, "Ju'ilatil ardu mislas mislat tost. Dijadikan bumi ni seperti satu dulang bagi malaikat maut yang dia mengambil daripada mana-mana dia nak. Pada dalam riwayat Alan Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam bertanya kepada malaikat maut. Wahai malaikat maut, bagaimanakah cara kamu mengambil nyawa sekiranya satu nyawa berada di timur, satu nyawa berada di barat? Atau membelaku wabak di dunia, maksudnya ramai orang mati serentak? Jadi salah satu jawapan malaikat maut dia kata ad'ul arwah bi iznillah. Aku akan panggil semua roh-roh tersebut dengan izin Allah Subhanahu wa taala fatakunu baina usu'aiha taini maka semua roh-roh tadi berada di antara dua jariku maksud itu antara dua jari dia lah. maksudnya apabila semua tadi roh-roh tadi datang dengan panggilan maksud sama ada malaikat maut tadi dia duduk je satu tempat kan cuma setengah riwayat kata nanti dia ada alat alat yang dia gunakan seperti satu pisau kan dia tarik daripada jauhnya jadi Uh, dia panggil roh-roh tersebut datang kepadanya Maka dengan panggilan tersebut Tercabutlah nyawa makhluk tadi Itu alat yang digunakan lah Alat yang digunakan oleh malaikat maus Setengah rakyat mengatakan dia mempunyai satu pisau Yang pan pisau tadi sampai Boleh dihulurkan kepada timur dan barat Untuk dia tadi mencabut nyawa manusia dan diriwayatkan daripada Jaafar bin Muhammad daripada bapanya. Satu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat malaikat maut berada di kepala seorang ansor. Maksudnya orang ansar ni nak meninggal dunia. Maka Nabi tadi dia melihat malaikat maut datang berdiri dekat kepalanya. Faqalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Maka Nabi berkata kepada malaikat maut, "Urfuq bi sahibif annahu mu'min." Bermahal-lembutlah kepada sahabatku ni. Sesungguhnya dia tadi orang beriman. Maka malaikat Mu'ad pun berkata, Ya Muhammad, wahai Nabi Muhammad SAW, Tib nafsan wa qarra'inan. Makanya, gembiralah wahai Nabi Muhammad dan berasa tenanglah. Fa'inni bi kulli mu'minin rafiqa. Sesungguhnya daku, amat lemah lembut kepada setiap orang beriman. Jadi yang nak menyelamatkan kita daripada kesakitan semasa tercabut nyawa ialah al-iman. Bukan dengan semata-mata masuk Islam. kan Atau pun bukan dengan semata-mata lahir dalam agama Islam. Berusaha supaya nur iman tadi masuk ke dalam diri kita. Kerana apabila ada nur keimanan, maka malaikat maut akan mencabut nyawa dengan amat lemah lembut. Maksudnya, apabila dah ada iman, maknanya apa? Dosa dah makin kurang. Bila dosa dah makin kurang, tak perlu lagi kesakitannya amat sangat. Sebab kesakitannya amat sangat ni bertujuan untuk kafar atau zunub nak menghapuskan dosa. Jadi kalau kita kat dunia ni kita dah istighfar, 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 baca tahlil la ilaha illallah. Jadi banyak dosa-dosa tadi dah dihapuskan. Jadi malaikat pun dia tak ada tak ada faedah dia nak bagi sakit. Sebab kesakitan sakaratul mat atau sebagainya bertujuan untuk menghapuskan dosa manusia. Itu caralah apabila dia mencabut nyawa orang yang beriman dengan lemah lembut. Ada pun cara dia mencabut nyawa orang kafir daripada hadis Barak Ibn Azib sesungguhnya malaikat maut. Apabila datang kepada orang kafir ketika nyawa dia nak dicabut, dia akan datang dalam satu rupa yang amat menakutkan. Kemudian malaikat maut akan berkata, Keluarlah wahai roh yang jahat kepada samum kepada neraka samum dan hamim dan kepada bayang daripada yahmum maka apabila maksudnya malaikat maut tadi datang, dia bercakap kepada roh tadi. Roh ada dalam badan orang tu. Jadi bila dia, bercakap kepada roh, maka dalam hadis ni dia kata roh tadi nak lari. Maksudnya roh tadi daripada tengah-tengah badan ni dia cuba lari ke tepi ke tepi ke tepi ke tepi. Maka malaikat maut tadi mencabut roh tersebut seperti mana besi mencabut apa dia, bulu yang sedang basah. Maksudnya kita ada bulu ni kata kat sini sof lah bulu kambing yang tengah basah tadi tu kita masukkan besi di dalam kita tarik maksudnya dia akan tarik keluar dengan segala urat-urat saraf di dalamnya maka itulah kesakitannya amat sangat apabila orang tadi kafir tidak ingin menyembah Allah Subhanahu wa taala dan dan itulah yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala zuqu azabal hariq rasalah seksaan daripada Allah Subhanahu wa taala jadi itu keadaan orang yang uh, tidak menghapuskan dosa ataupun tidak beristighfar semasa mereka tadi hidup di dunia. Maka akan berlaku kesakitan yang amat sangat. Moga-moga dosa tadi dihapuskan sebelum mereka tadi mati. Dari dalam setengah riwayat dinyatakan bahawa malaikat maut ni dia apabila kita tadi dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala dia akan datang kepada kita dan memberitahu kepada kita tentang waktu kematian yang Allah Subhanahu Wa Taala dah tetapkan kepada kita. Suatu so, kita dengar sejarah daripada wali-wali Allah dia akan bagi tahu kepada anaknya pada tarikh ini tarikh ini datanglah kepadaku kerana aku akan aku akan pergi pada tarikh tersebut. Jadi pemberitahuan tentang kedatangan malaikat maut untuk mencabut nyawa, keadaan ini berlaku pada zaman dahulu. Maksudnya apabila Nabi Sulaiman berkata kepada malaikat maut, wahai malaikat maut, sekiranya kamu diperintahkan untuk mencabut nyawaku, maka hendaklah kamu memberitahu kepadaku. Jadi sebab kita kena maklum kaedah di sisi ahli sunnah wa jamaah, apa saja kurniaan yang diberikan kepada Nabi-Nabi dan Rasul. Maksud ini kurniaan diberikan kepada Nabi Sulaiman. Maksud Nabi Sulaiman diberi kurniaan untuk mengarahkan malaikat, meminta daripada malaikat maut, memaklumkan kepada dia tentang tarikh kematiannya. Jadi sebagaimana kurniaan tersebut diberi kepada Nabi-Nabi dan Rasul zaman dahulu, kurniaan itu juga diberi kepada manusia pada hari ini. Jadi sekiranya kita dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala maka malaikat maut dia akan memberitahu kepada kita bilakah tarikh kita akan meninggal dunia. Jadi sampailah pada ketika malaikat maut nak mencabut nyawa Nabi Sulaiman dia datang dia kata ya Sulaiman qad umirtu bika Aku telah diperintahkan untuk mencabut nyawa kamu Maka, mereka maksudnya kata, ada tinggal beberapa detik saja lagi sebelum aku nak mencabut nyawa. Jadi pada ketika itu, Nabi Sulaiman memanggil tentera tenteranya daripada kalangan syaitan tadi untuk membenarkan satu istana yang besar kepada Nabi Sulaiman. Kemudian Nabi Sulaiman pun berdiri semayang. Apabila Nabi Sulaiman dicabut nyawanya, maka dia tadi sedang berdiri semayang dan dia sedang bersandar kepada tongkatnya. Jadi sampailah ke satu ketika masa jin tadi makhluk jadi tak tahu pun yang Nabi Sulaiman tadi dah mati. Kan maksud mereka tadi buat kerjalah dengan teruk dengan berpendaklah sampailah satu ketika kan Allah Taala mengutuskan binatang memakan tongkat tersebut barulah dilihat Nabi Sulaiman jatuh dan telah meninggal dunia pada masa yang lama. Jadi daripada itu nak diberitahu bahawa yang hanya mengetahui kematian seseorang ialah malaikat dan makhluk-makhluk yang lain tak boleh mengetahui bilakah seseorang akan mati. jadi sekiranya datang setan kepada kita kata, ah tak apalah kamu berpoi-poi lah dahulu. Tak payah bertobat lagi sekarang. Mati kamu lambat lagi. kalau datang setan membisikkan kepada kita untuk melengah-lengahkan taubat, maka janganlah kita percaya. Sebab yang mengetahui tarikh kematiannya hanya Allah SWT dan disampaikan kepada malaikat maut Israel. Jadi jangan kita tertipu dengan bisikkan melengah-lengahkan taubat. Mengatakan umur kamu masih panjang dan seumpamanya. Dan dalam satu riwayat yang lain mengatakan bahawa Nabi Adam AS apabila dia tadi melihat daripada belakangnya dikeluarkan, di, dikeluarkan zuriatnya maka dia melihat satu zuriat yang bercahaya-cahaya. Maka apabila ditanya kepada malaikat, siapakah zuriatku yang bercahaya ni? Maka diberitahu kepada Nabi Adam, yang bercahaya ini ialah Nabi Daud AS. Salah seorang zuriatmu yang bernama Daud. Jadi Nabi Adam bertanya, berapakah ajal orang ni? Nah, Daud ni salah seorang daripada zuriatku ni. Maka dikatakan zuriatnya ialah 60 tahun. Lepas tu Nabi Adam tanya, berapakah ditulis kepadaku? Nabi Adam tanya kepada malaikat tadi, kamu dituliskan umur kamu sebanyak seribu tahun. Maka Nabi Adam minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar tambahkanlah umur Nabi Daud alaihi salatu Maka Allah berkata sesungguhnya sesungguhnya umur telah ditetapkan. Ini umurnya 60, ini umurnya 1000. Jadi Allah kata sekiranya kamu nak kamu bagilah daripada umur kamu. Jadi dikatakan bahawa Nabi Adam AS memberikan 40 tahun daripada umurnya kepada Nabi Daud. Maka jadilah umurnya 100 tahun. Maksudnya umur Nabi Daud tadi 60 kan. Nabi Adam bagi kepada dia 40 tahun. Jadi apabila sampai ajal. Maksudnya 960 tahun. Sampai ajal kepada kepada Nabi Adam AS. Maka malaikat mau pun datang. Apa malaikat mau datang dia kata, Nabi Adam bertanya, eh apa kamu nak ni? Dia kata, aku punya ajar belum sampai lagi, umur aku seribu tahun. Maka dikatakan kepada Nabi Adam bahawa umur kamu telah dikurangkan. Kerana kamu telah memberikan umur kamu tadi kepada salah seorang daripada zuriatmu. Jadi pada ketika itu pun tercabutlah nyawa Nabi Adam wassalam. Jadi difaham daripada situ bahawa, Umur manusia tadi boleh diberikan kepada orang yang lain. Dengan kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan umur tadi boleh bertambah. Maksudnya ada seorang tuan guru yang mungkin masih hidup bagi sekarang ni umurnya ialah 40 tahun. Jadi apabila dia nak meninggal dunia, dia bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah berkata kepadanya, dia minta agar dipanjangkan umur. Maka Rasulullah kata aku tambahkan umur kamu 40 tahun lagi, maka sampai sekarang pun dia masih hidup. Jadi tu kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada manusia pemberitahuan tentang umur bertambah dan berkurangnya. Jadi sebagai penutupnya kita bacalah riwayat tentang kematian malaikat maut itu sendiri. Masa dalam satu riwayat menyatakan bahawa malaikat maut datang di akhir zaman. Lah. Datang kepada Allah SWT berkata, Wahai Allah, Sesungguhnya ahli langit dan ahli bumi kesemuanya telah mati. Kecuali orang yang kamu kendaki, wahai Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Allah pun berkatalah kepada malaikat maut. Padahal Allah lebih mengetahui siapakah yang masih tertinggal. Maka berkatalah malaikat maut, yang tinggal hanyamu, wahai Allah subhanahu wa ta'ala. Dan masih tinggal lagi malaikat-malaikat yang menanggung arasmu. Dan masih kekal lagi Jibril dan Mikail. Maka berkatalah Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya aku telah memfardhukan ataupun mewajibkan kematian ke atas semua yang berada di bawah arasku. Kemudian datanglah malaikat maut berkata, "Wahai Allah Subhanahu wa taala, Jibril dan Mikail telah mati." Maka Allah bertanya lagi, "Siapa yang masih tertinggal?" Maka berkatalah malaikat maut, "Yang masih tertinggal ialah kamu wahai Allah Subhanahu wa taala." Dan tinggal lagi malaikat-malaikat yang menanggung arashmu, dan aku juga masih belum mati. Maka Allah Subhanahu wa Taala berkata, Maka matilah malaikat-malaikat penanggung arash, maka matilah kesemua malaikat tersebut. Maka Allah memerintahkan kepada arash untuk memegang sur sangka kali tersebut. Maka malaikat -mala pun berkata, Wahai Allah Subhanahu wa Taala mati makhluk malaikat-malaikat yang menanggung arashmu. Maka berkatalah siapakah yang masih tertinggal? Maka malaikat mau berkata yang masih tertinggal hanya mu wahai Allah Subhanahu wa taala yang hidup yang tidak akan mati dan daku yang masih lagi hidup. Maka Allah Subhanahu wa taala berkata engkau wahai malaikat mau salah satu daripada makhlukku. Aku ciptakan kamu dengan tujuan yang telah kamu ketahui. Famun la tahya. Maka tidaklah kamu mati dan tidaklah kamu hidup. Fayamu tu maka matilah malaikat maut. Maka pada ketika Allah Ta'ala berkata, Limanil mulkul yaum. Bagi siapakah kerajaan pada hari ini? Lillahil wahil qahar. Hanya semata-mata kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dari itu beberapa riwayat yang menceritakan tentang malaikat maut yang dinyatakan oleh Ibrahim bin Adham radhiyallahu anhu. Jadi apabila malaikat maut tadi datang, jadi sambunglah kepada kitab Syekh Ibrahim tadi. Arada an yaqbidar ruh. Dia ingin untuk mencabut nyawa. Qala maka dia berkata kepada Allah. Adakah aku nak mencabut nyawa di atas keislaman ataupun kekufuran? Jadi Allah, jadi Syekh Ibrahim berkata, aku tidak ketahui bagaimanakah jawapanku akan terkeluar pada ketika itu. Jadi sebagaimana kita maklum, kenapakah Syekh Ibrahim radhiyallahu anhu mengambil berat tentang waktu tercabutnya nyawa? Sebab kita kena maklum waktu tercabutnya nyawa ialah umur yang terakhir bagi manusia di atas muka bumi. Jadi kita maklum markah seseorang diberikan di saat yang terakhir. Maksudnya kita lumba lari. Lumba lari daripada awal sini sampai kepada awal sini. Jadi yang nak dihukumkan nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat ialah di hujung sini. Bukan dekat tengah-tengah ni. Tengah-tengah ni siapa yang lari nombor satu pun Apabila tengah-tengah sampai sini dia terjatuh, orang lain sampai nombor satu, dia tak boleh kata saya nombor satu. Sebab saya tak dikira markah semasa kamu di tengah jalan. Yang dikira markahnya ialah apabila kamu di akhir tadi. Jadi begitulah kita penghujung nafas kita ialah apabila dicabut roh tadi. Jadi yang nak diambil kira sangat semasa nyawa kita dicabut tadi kita berada di atas keislaman ataupun kekufuran. Jadi suatu Syekh Ibrahim Adham dia nasihat kepada orang yang datang tanya soalan dari tu. Kamu di dunia ni semasa kamu hidup, kamu beramallah bersungguh-sungguh. Supaya kamu dapat mati dalam Islam je. Apa saja amalan yang kamu buat tu tak kira. Semua amalan yang kita buat ni tujuannya apa dia? Nak menguatkan hati kita supaya bila nak tercabut nyawa tu, boleh tercabut nyawa dalam keadaan agama Islam. Boleh tercabut nyawa dalam mengakui Allah Ta'ala sebagai pencipta. Itu je lah. Semua amalan yang kita buat 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun ni ialah untuk menguatkan akidah. Supaya apabila kita nak tercabut nyawa, kita boleh mengaku Allah Ta'ala tadi sebagai Tuhan. Lidah tu boleh membaca, La ilaha illallah. Ada seorang sahabat saya, saya jumpa bawah ni, umurnya dah 20 tahun. Maksudnya dia dah 20 tahun berzikir. 20 tahun menyebut nama Allah, Allah, Allah. Tapi satu hari masuk hospital. Bila masuk hospital, nak menyebut nama Allah, dia kata tak boleh. Dia kata masa ketika dia rasa macam nak mati tu, lupa habis semua, kan nak sebut nama Allah pun tak boleh, nak sebut nama La ilaha illallah pun tak boleh. Ah, ha, lepas tu dia rasa betul, betul lah bahayanya ataupun begitulah keadaan apabila nak mati ni. Amat susah. Jadi bayangkanlah kita tak bersungguh-sungguh semasa hidup ni menyebut nama Allah. Tak sungguh-sungguh hati kita ni kita kuatkan mengingati Allah Subhanahu Nanti bila nak meninggal dunia nak ingat kepada siapa? Maksud kita cuba je sekarang. Ni cuba kalau kita berada dalam kesakitan kita berada dalam kesakitan. Maksudnya, sakit di satu-satu anggota badan. Kita tengok siapa yang kita boleh ingat. Ha, jadi, kita cuba test lah kan. Kalau suruh, ataupun kita pergi tukang urut biasanya. Kan, kan, bila tukang urut tu kan, kalau dipicit badan kita, tempat-tempat yang sakit tu kan, kita akan rasa sakit yang amat sangat. Ha, semasa kesakitan yang amat sangat, masa dia tengah urut tu, kita tengok siapa yang kita boleh ingat. Kalau kita boleh ingat Allah SWT, maknanya adalah harapan. Tapi kalau dia tengah tekan dari sakit, menjerit. Ah, menjegit. Kan apa tu lupa panggil mak ke panggil ayah kan maknanya. Lambat lagi tu. Nah, itulah latihan ataupun peluang yang Allah Ta'ala berikan kepada kita semasa kita ada di dunia ni. Latihlah supaya kita mengingat Allah SWT. Supaya kita mati dalam keadaan Islam. Islam tu maknanya, berserah diri mengakui Allah ialah Tuhan. Tapi kalau kita nak meninggal dunia, kita terlupa. Maksudnya kita terlupa, kita teringat kepada harta nak masa nak tercabut nyawa tu dia kita teringat kepada harta benda kita teringat kepada keseronokan itu dipanggil kematian di atas kekufuran kekufuran tu maksudnya menutup Allah Subhanahu kufur tu asal makna dari segi bahasa ialah menutup maksud dia meninggal dunia dalam menutup nikmat Allah ataupun menutup pengakuan tentang Allah taala tadi jadi tu yang amat ditakutilah masa daripada sekarang ni berlatihlah supaya mengingati Allah Subhanahu dari tu nasihat daripada Syekh Ibrahim Adham kepada kita semualah maksudnya, yang nak diambil kira ialah semasa tercabut nyawa tadi. Suatu Nabi kata, apabila orang nak tercabut nyawa, kamu pergi dan bacalah surah Yasin. Baca surah Yasin, bukan dah mati, sebelum mati tu, pergi dekat dia bacalah surah Yasin supaya Allah Ta'ala turunkan rahmat dan supaya syaitan tadi lari. Untuk nak mengelakkan, nak mati tadi, setan datang dengan rupa-rupa yang dia dah biasa tengok dekat dunia. Lepas tu dia kata, ikutlah Daku. Percayalah Daku sebagai Tuhan. Aku yang akan menyelamatkan kamu. Lepas tu kita pun percaya. Wa'iyazubillah. Oh, Jadi tu yang diminta supaya apabila oh, ada orang nak meninggal dunia, kita bacalah Yasin. Dan yang paling penting sekali, kita duduklah di sisinya dan kita berzikir. Supaya Allah oh, Ta'ala menurunkan rahmat, menguatkan hatinya untuk tercabut nyau dalam keadaan Islam tu je. Bukannya masa tengah tercabut nyawa tu kalau kita nak semayang tu lagi hebat lah. Macam Nabi Sulaiman buat tadi. Nak tercabut nyawa dia boleh semayang. Kan menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak tahu nak semayang pun macam mana kan. Sekurang-kurangnya masa nak tercabut nyawa tu kita mengakui Allah sebagai Tuhan sudah. Jangan kita mengakui makhluk lain sebagai Tuhan. Ataupun jangan kita mencintai benda lain. Nak mati teringat benda lain. Teringat harta, teringat anak bini. Itu yang kita takut tadi. Itu diistilahkan sebagai mati dalam kekufuran wal'iyazubillah. Dan itu perkara ketiga yang dinyatakan oleh Syekh Ibrahim Adham. Jadi kita berhenti dahulu lah, insya Allah nanti kita sambung perkara keempat yang menjadi perkara yang merunsingkan di sisi Syekh Ibrahim Adham. Dan tujuannya ialah nasihat kepada dirinya. Pertama sekali ya, bila kita nak kita nak menasihatkan orang, kita kena niat menasihat diri kita dulu. Kenapa? Bila kita menasihati diri, diri kita, barulah orang yang mendengar pun mendapat manfaat. Wallahu a'lam bissawab. Dan ini insya Allah kita sambunglah pada pengajaran akan datang penutup kepada perkara keempat yang dinyatakan oleh Syekh Ibrahim Adham. Alhamdulillahirobbilalamin.